panel, ya. Data panel lah yang kita punya library ni. So data panel, kita punya library ni kita boleh buat folder, kita boleh masukkan kita punya modeling dalam ni. So saya ada banyak contoh. Ni tutorial-tutorial yang kita follow lah, banyak drawing dulu. Saya guna dulu 2016. So ini baru start balik 2015. Ini start balik 5 tahun lepas. So kita boleh invite siapa-siapa nak join kita punya data. So awak invite ni lah, macam kalau ada group project. Contohnya mini project yang kita nak buat ni, kita perlu group. So masing-masing boleh letakkan dia punya email kat sini, invite, dia masuk sini, so dia boleh tengok dia punya data yang ada dalam ni dan boleh sharing, ya. So kita tutup dulu library kita ni. So di atas panel atas ni file, ya, file. So dekat ni ada arrow ni, maknanya kita boleh klik lah. Kalau ada arrow tepi ni, semua boleh klik, ya. So new design, new electronic design, new electronic library, new drawing, drawing template, open, upload, save as, dia jadi apa, ya? Dia jadi drawing dia, dia banyak F2D, ya, dia punya extension F2D, Fusion. So kita guna new design, ya, new design. So, semua buka new design. Sebelah ni biasalah, simbol ni international dah, save, ya, save. Ini undo, ni redo. Dan ni kita punya tab, ya, tab yang mana kita buka. Macam ni kita punya drawing sekarang kosong, untitled, ya, untitled, tak ada nama. So sini pun dia beritahu, okay, ni browser. So browser 3 kita ni, yang atas sekali dia beritahu kita ini adalah solid model file, unsafe. Kita tak ada save apa-apa. Kemudian dia ada button kat sini, kan, menunjukkan dia sekarang ni tengah on. Kalau ada button ni menunjukkan dia on. Kalau dia off, dia tak ada titik hitam dalam. So automatic default dia, dia ada document settings. Make sure unit yang kita guna tu millimeter. Okay. Kalau tak ada, awak klik depan kat pencil ni, dia keluar dekat sini. Change active units. Jangan guna inci pula. Nanti drawing dalam millimeter, awak nak convert jadi inci. Ha. So lain. Dia ada centimeter, millimeter, meter, inch, foot. Pilih millimeter. Make it as default, ya. Yeah. Default kita millimeter. So kadang-kadang kita perlu tengok dia, kita punya preference tau. Preference dekat awak punya login ni, dia ada preference ni, ya. Yeah. Preference. So preference lah yang kita setkan default ke apa ke. Dalam design ni, okay, apa yang kita nak set, kita set kat sini. Okay. Kalau ada yang tak keluar tu, ada something wrong. Macam ni saya tak ada ubah apa-apa, saya biar semuanya sebagai default, ya. So bila dia suruh cari preference dalam tutorial, awak klik dekat awak punya login ni, dan boleh tukar dekat preference. So jangan tukar apa-apa lagi, biar macam tu je, default preference. Tapi yang ni penting, ya, yang ni penting, document setting mesti dalam unit millimeter. Kadang-kadang ada drawing yang kita guna inci, kemudian kita lupa nak tulis, nak betulkan balik jadi millimeter. Main views, top, front, right, home. So semua ada dekat cube ni, ya. Cube ni semua ada top, front, bottom, sama macam inventor, naik home dia. Dan sini dia punya origin, sama juga origin titik kosong-kosong. So mata ni dia boleh on atau off, ya, on atau off. Kalau saya lalu kat sini dia tunjuk, ah, ni origin, yang ni paksi X, Y, Z, yang ni plane, ya, plane X, Y, Y, Z, X, Z, Y, Z. So dia tunjuk dalam ni. So untuk projek kita, okay, saya belum cerita yang atas ni. So design, so dia ni adalah dia punya environment. Dia panggil sini, dalam ni dia panggil environment. So kita mesti buat dalam design, ya, dalam design. So kalau kita nak
try tutorial lain. Ini generative design, rendering. Rendering ni kalau kita nak buat 3D yang realistik ya. Animation ni masa kita nak buat explode drawing nanti kita guna animation sebab dia boleh create video. So siapa yang buat final project yang buat guna Fusion, awak boleh buat presentation video guna animation. Ini simulation ni untuk final element modeling lah, dia tunjuk dia punya stress point ya. Ini CAM, computer aided manufacturing. So kita boleh generate G code daripada model yang kita buat tu, kita boleh generate G code ya. G code untuk CNC milling. I think CNC turning pun ada juga. Dan ni akan kita belajar nanti drawing from design from animation. So drawing from design adalah contoh yang saya bagi tadi. Yang ni adalah kita create drawing daripada model tadi, kita create drawing from design. Yang ni kita create drawing from animation. So ada the beza dia. Okay. From design and from animation. Okay. So, kita mula sebelah kanan ni. So, sebelum kita mula ulas tangan, kita tengok yang atas sekali. Ini solid menu. Okay, solid. Ini surface. So, dia boleh klik juga ni. Solid, surface, sheet metal, tools ya, tools. Itu yang akan kita guna solid sebab kita buat solid modeling. So ini untuk 3D print, daripada 3D print kat rumah, daripada model ni kita boleh export print dekat machine ya, dekat machine. Kita akan guna solid. So ni solid menus ya, solid menus. Sikit aja menu dia sebab dia guna icon. Tapi dia power sebenarnya, Fusion 360. So, apa yang kita perlu buat sekarang ni adalah kita create component. Okay, kita create component. So, kita create component yang pertama, kita nak buat wheel. Kita nak buat wheel. So, kita pergi dekat unsafe ni. Kalau awak save pun tak apa, save dulu. Save. Kita buat wheel assembly. So ini dia ada folder yang kita tadi dalam library data tu, siapa nak buat folder, new folder, awak buatlah new folder ya. New project ke apa ke awak buat. Okay, so automatic dia tukar nama dia wheel assembly. Okay. Version ni dia automatic buat V0, V1, V2, V3. Bila berapa kali, banyak kali kita edit tu, dia akan automatic update lah version berapa pun. Okay, kita right click kat sini, new component. So dulu dalam inventor kita guna part ya, part. Tapi dalam Fusion dia guna component. So banyak component, kita cantumkan component. Okay, kita guna new component. So dia akan keluar satu menu. Okay, type dia standard. Dia standard and sheet metal je. Bukan kita buat sheet metal pun, kita buat solid modeling. So standard. So kita guna internal. So kita tukar nama ni. Kita buat wheel ya. Kita tukar nama wheel. So automatic button ni dia datang kat sini ya. Automatic datang. Button dia datang ke sini. Okay. So dia akan keluar environment yang menunjukkan satah 3 ni. Okay. So saya lupa beritahu dekat bawah ni kita ada history ya. History. So history kita kosong sekarang. So ni kita punya start history. Nanti kita buat sketching, dia akan bagi tahu kita sketch ke, kita model ke, kita extrude ke, dia akan bagi tahu kat bawah ni. So dekat bawah ni pun sama, macam inventor, orbiting, look at, panning, so panning, kita pan lah.
zoom, zoom in, zoom out. Tapi kita pakai mouse pun dah boleh zoom in, zoom out kan. So, fit. Ini display setting. Okay, display setting kita tengok kita punya model dulu. Nanti saya tunjuk kemudian. Ini grid on, grid off. Layout grid, snap to grid, grid setting. Siapa ni? Grid ni adalah yang belakang ni. Macam kertas graf tu, tu dipanggil grid. Dan yang ni adalah viewport. Viewport ni kalau kita nak tengok banyak view lah. Okay. So multiple views, kita tekan multiple views. Tapi kita dalam projek ni kita tak pakai. Okay. So kita dah buat komponen ni. So dia boleh on dan off ya. Dia boleh on off. Dia macam layer juga. Okay. On. Make sure bila awak nak buat drawing tu jangan lupa on ya. Kadang-kadang kita lupa, kita duduk sini tak nampak apa. Sebab kita off dia punya mata. Okay. So sini dia punya home menu. So home dia macam tu. So dia ada top, front, bottom. So awak boleh guna. Siapa guna mouse, dia sama juga dengan inventor. Tekan shift, dia boleh orbiting ya. Orbiting tekan shift. Tekan middle mouse, dia boleh pan. Kalau nak balik semula, tekan home balik. Jadi senang, senang nak guna. So kita kena tahu kat mana kita punya plane. So dekat sini pun dia akan wujudkan origin dia. Senang kita nak tengok plane XY, plane XZ dan plane YZ. Okay. Sama juga macam ni. Okay. So kita buat yang pertama, create sketch. Dekat mana nak create? Dekat XY plane. So automatic dia keluar dia punya origin. Front view. Yeah. Front view, XY plane. So wheel kita diameter luar dia 500. So create. Create. Circle. Center diameter circle. Okay. Klik sini. So kita input kita punya diameter kita 500. Tekan enter. Okay. So, kita dapat kita punya wheel outside diameter. Cik nak tanya. Ya. Saya punya yang cube untuk home tu, dia tak sama dengan cik. Oh, dia jadi macam mana? Tak apa, tak apa. Yang tu kemudian. Okey. Okey. Okey, boleh lukis dulu. Yang ni sebab dia visual aid je, visual aid. Ya, sama ada kita guna sini ataupun guna sini sama je, ya. Okey, kita dah dapat 500 mm punya diameter, kita finish sketch. Okay, saya balik pada home, so kita tengok dalam isometric. Kemudian kita boleh extrude. So extrude ada semua dalam menu create ya. Create, extrude, revolve, sweep, loft ni semua dalam create. Bila kita nak buat, kita guna menu create. Bila kita nak edit, kita guna menu modify ya. So kita guna extrude. So extrude saya guna sini, saya lebih suka guna symmetric. Sebab apa? Sebab nanti senang kita nak mirror. Bila kita guna symmetric, plane dia dah duduk tengah. Jadi senang kita nak mirror. So kita punya ketebalan ni adalah 200 kan. Okay, tak 200. So make sure, okay, sebab apa dia jadi besar sangat ni? Sebab sini, measurement. Okay, measurement one-sided or total size. Jangan lupa, kita kena klik whole length ataupun half length. Kalau half length, 100 lah. Kalau whole length yang kita masukkan tu, kita klik kat whole length. Okay, kalau ni mesti. So mula-mula, select profile, put the distance and measurement tu make sure dia whole length, bukan half length. Kalau half length, half length dia kira 200. So operation new body. Okay.
Kita terdapat satu silinder. Okay, next kita nak buat yang dalam tu, kita nak cut. Diameter dia 450. Click, right click, create sketch. Sama macam inventor, create sketch. Okay, bila nak buat create sketch, dia ada satu shortcut. Kita tekan S. So, dia ada keluar sketch shortcut ni, nampak tak? Sketch shortcut. Bila tekan S, dia keluar sketch shortcut. So, dekat sini dia dah ada shortcut yang selalu kita guna. Frequently used command. Frequently used. Kita dah ada sini. Center diameter circle, just click. Dan create 450. Enter, finish sketch. Okay. Satu lagi method untuk extrusion, dia guna pull ya. Pull or push. Push. So, click dekat profile face tu, right click, dia ada sini, press pull. Ya, press pull. So, press pull ni dia boleh tarik keluar ataupun tolak dalam. So, dia, siapa yang biasa guna SketchUp, dia sama je. Ya, pull dalam SketchUp. So, dalam dia adalah 75. Terus, sini dia dah bagi negatif 75. Cut, ya. Operation dia, cut. Dia ada operation lain, join, cut, intersect, new body, new component. So, operation kita cut. So, lupa saya nak tunjuk. Okay, history kita dah start. Ya, yeah. Start daripada sketch. Extrude 1, sketch 2, extrude 2. So, kita boleh tengok kita punya history operation kita dekat bawah sekali. Okay, next bulat tengah tu 170. Sama juga, klik dekat face, right click, create sketch, tekan S shortcut, ambil center circle, buat 170, enter, finish sketch, klik. Untuk shortcut, untuk pull tadi tekan. Kan, okay, tak apalah. Sketch, right click, press pull, keluar dalam, dalam dia 75 lah, kan? Sebab dia mesti sama, sama dengan permukaan luar, mesti sama, so dia jadi 75. Okey. Ya, bulat dalam ya. Tu berapa tadi? 170. 170. Ha, awak buka drawing tu lah. Dalam tu awak buka drawing tu tengok. Oh, okey. Kalau boleh print, awak print lah. Practical task force, saya dah ada bagi drawing kan. So, kalau boleh awak print dulu, senang kita nak buat drawing. Okey, next. Kita nak buat lubang, ya, lubang dalam dia 100, diameter dia 100. So dekat sini dia ada command juga, hole, okay, command hole. So klik dekat sini dia ada placement. So placement dia, dia ada dua jenis, okay, two add point, single hole, ataupun from sketch, multiple hole. So from sketch ni, kalau kita tandakan guna point, kita boleh gunakan from sketch. So sekarang ni kita guna add point. So klik dekat permukaan ni. So automatic dia keluar point untuk dia tempuh. Cuma kita tak set dia punya center. So macam mana nak set dia punya center? So set dia punya center dekat sini. Awak boleh drag je. Dia akan snap pergi dekat. Okay, yang putih tu, nampak tak yang putih tu? Dia adalah center point. So, awak drag pergi dekat center point dia. Dia akan snap pergi dekat origin. Center for the circle. Kemudian barulah awak ambil jenis lubang dia. So, jenis lubang dia kita pilih hole type dia simple. Hole type simple. Drill point ni kita saya tak nak yang ada angle ni. So, saya ambil yang flat. Okay, flat. So diameter dia 100.
Sorry. Bukan ni panjang eh. So yang ni distance dia all kan. All. Senang. All ni dia buat lubang sampai habis, sampai tembus. Dia betulkan. So kita ada lubang 100. Okay. Refer to your drawing ya. Kemudian barulah awak buat dia punya fillet. Fillet dia R25. Tekan sini dengan macam mana nak pilih banyak, tekan control. Tekan control dia pilih 2. So, 25. So, dapat dia punya fillet. Dia preview dulu dia punya fillet. Kalau betul kita punya fillet tu punya radius, oh tekan OK. Dia ada corner type macam-macam, rolling ball ataupun setback. Ya. Kita ambil rolling ball. Sekarang kita nak mirror. Kita nak buat sebelah sana pula. Sebelah sini. So, kita guna feature yang kita dah buat sebelah kiri, kita mirror pergi sebelah kanan. So kita guna command create. Ya. Bila kita nak buat, kita mesti create. So mirror. So di sini dia ada pattern type. Kita tak guna faces, kita guna feature. Make sure you choose feature. Ya. Feature. Select object. Select object ni susah sikit nak select kat sini. Kalau awak rasa susah nak select kat sini, awak select kat sini. Ya. Ni. Hole extrude dan ni kan. So pilih kita boleh pilih daripada history ni ataupun awak boleh pilih daripada body ni. Oh tapi ada single body je tak boleh. So pilih kena history ataupun pilih dekat model ni. Mirror plane. So saya tak kalau kita tak ingat XY plane kat mana, awak boleh tengok dekat cube ni, XY dia kat sini. So, awak boleh pilih kat sini. So, nak pilih dia susah. Awak pilih dekat origin dia. So, kita boleh tengok kat belakang ni. Ha, dapat tak? So dapat mirror. Kalau awak nak buat manual pun boleh juga. Ya. So make sure wheel awak ni awak bila buat extrusion tu guna simetri supaya kita dapat mirror plane dah duduk tengah-tengah tu. Tidak susah. Okay. Bila kita ada modeling ni, inilah dia guna dia display setting ni sebab visual style kita boleh tukar ya, shader. Yang mana yang awak rasa sesuai tengok. Okay. So saya suka tengok macam ni. Shaded with visible edges only. So senang kita nak pick pada model tu. Dan juga kita ada appearance ya. Appearance awak boleh tukar ni. Awak right click. Klik pada model tu, tukar appearance. Bila akan keluar appearance menu. Metal. Jadi ada banyak jenis ya. Brass, bronze, chrome. Pilihlah yang mana awak nak. Gold. Gold polish. Okay, gold polish. So macam mana kita nak attach appearance dekat ni? Kita kena drag. Ambil kat sini, drag kat sini. Okay, boleh dia jadi ya. Okay, kita kena drag icon tu kepada objek tu. Barulah dia convert to the properties. Yang ni dia guna konsep. Siapa biasa guna 3D model
3D Max ya, 3D Max ataupun Blender, dia guna preset. Okay, kita dah ada wheel. Sekarang kita nak buat support block. So kita boleh pergi dekat atas ni, right click, new component lagi. Support block. Okay. So automatic wheel tadi dia jadi macam transparent sebab kita dah buka button ni, dia dah on dekat support block. So wheel ni dah jadi transparent. So kalau nak on balik dia, klik dia pada button tu, dia jadi on balik. Okay. Jadi sekarang kita nak buat dekat support block, kita on dekat support block. So kita tutup mata ni, kita tutup. So dia tidur dulu. So supaya screen kita jadi hilang untuk dapatkan new component. So proses yang sama, create sketch, X, Y plane. Kita nak buat rectangle bawah tu 400x50. Ya. 400x50. So guna rectangle. So yang ni 50. So bila kita nak tukar antara dimension tu, tekan tab. Dia baru tekan enter. Okay. Okay, kita kena make sure dia duduk tengah dekat origin ni. Guna constraint dia. Ni dia punya constraint. Constraint sama macam inventor. Ini adalah coincident, tangent, equal, parallel, perpendicular, lock. Fix, unfix ni maknanya lock, unlock. Midpoint, concentric, share the same origin. Untuk circle lah, banyak guna untuk circle ataupun curve. Ini collinear, sepaksi, simetri dan juga curvature. So kita guna midpoint. So midpoint ni mesti duduk dekat origin. So make sure dia duduk tengah. So constraint dia beritahulah yang triangle ni dia punya midpoint. So make sure bila lukis tu biar betul-betul center. Jadi senang kita nak buat the next sketch. Okay, untuk cancel command, biasa-biasa tekan escape. Tekan escape, dia akan cancel dia punya command. Okay, kemudian kita nak buat circle tu kan, circle tu. Saya lebih suka guna straight line. Jadi ni kita naik atas vertical. Dan kita nak tukar dia jadi construction line, you select the line. Ini ya, atas kali ni adalah sketch palette ni. Siapa yang dia ada off kat tepi ni, onkan balik. My sketch tu. So kan dia construction line ni jadi putus-putus. Okey, dia jadi putus-putus. So kita ada construction line dan kita boleh dimensionkan construction line ni. So dekat sini ada dimension. So dimension titik tengah tu adalah 3, okay, tak apa. Kemudian sebab tu saya tak dapat nak baca 350. Okay, katalah sini 350 kan. So awak klik dimension. So dia keluar sini 350. Top of the circle kan. So kita nak buat circle. So sama ada awak tekan S ataupun klik daripada create tu, kita ada circle. So circle kita
kita buat, saya buat bawah pada line ni. Kadang-kadang command kita lambat sikit sebab dia internet, eh. So, circle kita 150. Okay. Okay. Okay, dimensionkan dia. Dimensionkan dia 350 adalah daripada atas tu. So, sekejap ya, ada call. Okay, so ini dah dapat 150. So kita positionkan, tengok dia punya tinggi dia berapa. 350, 400, 400, tolak 150, 70, 5 kan. So kita juga boleh dimensionkan terus, ni dah ada. So ada 150. So kita ambil titik tengah dia berapa dimension dia. 350 tolak 75 kan. Okay. Kita dimensionkan titik tengah dia daripada sini ke titik tengah dia. So boleh masuk 350 tolak 75 kan. Dia dapat dia punya titik tengah. So, dapat 275. So, tadi saya masuk formula ni. Formula. Kalkulator je, kalkulator. 350 tolak 75. So, dia terus dapat 275. Okay. So, ini tak guna ya. Delete. Dimension yang tak guna tu, kita boleh delete. Okay. Kemudian kita buat line sini ke tangent. Guna line. So dia snap kepada tangent. Nampak tak? Dia snap. Dia snap pada tangent. So bila ada sini, awak tak payahlah guna constraint tu lagi sebab dia dah ada tangent, tangent punya snap. So kita mirror. So awak mirror pun boleh, awak lukis pun boleh. So kalau saya lukis, lagi cepat tu. Snap pada tangent. Kemudian barulah kita modify trim ya. Trim. So finish our sketch. Kemudian kita extrude. Okay, kita extrude. Ini command extrude sini dan sini. So dua kan, sebuah sekali. Panjang dia 50. So masukkan distance 50 ya. So kita dapat this part. So kita nak buat part yang bawah pula. So automatic kita punya sketch ni ada dalam ni. So dia apa, dia tutup mata, dia off kan, kita on kan balik, dia akan keluar dia punya sketch. Nanti senang kita nak ambil balik. Okay, so kita create sketch. So kita ada sketch kat belakang ni. So macam mana kita nak ambil balik? Kita kena project.
Sama ada awak lukis balik sketch empat segi ni kat atas depan ni ataupun awak project sketch yang kat belakang tu. So create, tekan P ya, tekan P dia akan project. So project kan triangle yang ada kat belakang tu, project. Okay. So finish sketch. Barulah kita extrude. So, extrude dia 150. So, kita boleh offkan sketch ni kalau dia dah mengganggu. Okay, kita dapat ni. Kemudian, kita nak buat lubang sini. Buat lubang sama juga method dia 85 diameter 85 through all. So click. So select ni 85 through all eh. All 85. So make sure kita punya tu ada dekat origin. Okay, ni pergi dia snap dekat origin. Origin maknanya coincident dengan curve ni. Tidak awak kena guna constraint coincident. Tapi dalam Fusion senang kita drag. Drag itu lebih cepat. Okey, kemudian kita nak buat lubang bawah tu countersink diameter 39. 2 eh, 2. Tepat dia 18.88. So kita, di sini kita create point. Okay. Sebab apa? Sebab dia ada dimension point tu yang kita tak tahu dia punya location berdasarkan kepada dimension tu. Dia bagi daripada tepi tu 63, daripada depan tu 100. Center ya, center. So kita guna point. So create. Sketch. Kita kena sketch dulu ya. Pergi dekat sini. Right click. Sketch. So make sure kita pada top view. Create point. So click dekat sini. Sampai dia ada point lah. Kemudian gunakan dimension. So dimension dia daripada sini ke point ni adalah 75 lah sebab dia center daripada 150 tu kan. Dan daripada sini, tepi ni ke sini, bagi 63. So kita dapat dia punya point. So escape, finish sketch. So kita dah ada points ni, nampak? Kita dah ada points. Barulah kita buat hold command. Hold command, kita ambil from sketch. Okay. Kemudian kita pilih, ini memang through all. Sebab kita tembus, kita nak counter ball ya, eh? Counter ball bukan counter sink tadi ya, eh? Counter ball full type, no threaded ya, eh? No threaded. So drupa pun tak penting sebab dia through all dia tak penting. Kemudian kita masukkan dia punya dimension ya, eh? So diameter 39, kepala dia 88, tinggi kepala dia tu 18. Okey, diameter lubang tu 39. True, maknanya true tu tembus. Kemudian dia bagi simbol macam petak tu,
diameter 88 tu dia punya kepala dia. Kepala dan simbol arrow ke bawah tu dia punya tinggi kepala tu. 18. Ya. Kalau awak salah masuk, awak pergi dekat history, klik dekat history, right click, edit feature. So dia akan keluar balik menu ni. Kalau salah, kita tersalah masuk. Katalah saya termasuk sini 25 ya. Okay, salah. Terlampau dalam dia punya tinggi dia tu. Pergi dekat sini, right click, edit feature. So edit feature kita baiki balik 18. Okay, next kita guna mirror lah. Create mirror. So, nak pilih sini pun boleh. Feature ataupun awak pilih kat sini. Make sure kalau pilih sini pun dia akan highlight. Jadi biru ni maknanya dia dah pilih feature ni. So, kemudian mirror plane. Kita ambil ni. Apa plane ni? YZ. YZ plane. So, dia akan preview kat sini. So, dia akan preview lah. Okey, kalau nampak betul barulah kita tekan. Okey. Right. So, kita dah ada. Next kita punya fillet 13. So klik saya tekan control tak apa ya. Dia terus select. Sebab dia ada select 3 edges ni dia bagi tahu. Berapa? 13. Kita dah ada support block. So kalau awak nak tukar appearance, you can change the appearance dalam. Okay. Dah siap. Kita buat sama juga. Pergi dekat wheel assembly. Right click. New component. So yang ni kita buat shaft. So yang lain, yang lain jangan tukar eh, jangan tukar. Kalau from body ni pun jangan klik. Ambil tukar nama je. So kita offkan tapak blok tadi, mata ni kita offkan. So kita boleh buat new drawing environment. So yang ni pun guna simetri juga, ambil diameter 100, create sketch, ambil XY plane. Tekan S untuk shortcut, center circle diameter, diameter 100, enter, finish cache, klik dekat sini, ataupun extrude, guna simetri ya, guna simetri sebab kita nak guna plane tengah tu untuk kita mirror. So jangan lupa yang ni whole length, whole length dia 199. Okay, kita dah ada. So kita create sketch kat ujung ni. Create sketch. Tekan S for shortcut. Center circle, diameter. Ni 50. Kita finish cache. Okay. Extrude. Pilih face. Ini berapa panjang? 88. Okay, dia punya chamfer dia, dia bagi 13. Equi length, equi distance. Sebab apa equi distance? Sebab angle 45 ni mesti tinggi dan lebar dia mesti sama. 13 bagi 13. Sebab tangent 45 equals to 1. 13 bagi 13 equals to 1. So, guna chamfer. So, so equal distance, ya, yeah, equal distance. Dia ada equal distance, two distance, distance and angle.
So distance angle pun boleh sebab ada angle. Kalau tak ada angle, guna equal distance. So 3+. Right? So dapat dia punya one side. So kita mirror. Create. Mirror. So this part. And this part. Okay, dia dah highlight jadi biru, barulah kita pilihkan dia punya mirror plane. So mirror plane, sesuai. Okay, so automatic dia dapat dua bahagian, kan? So kalau nak tukar appearance, right click, click pada body, right click, appearance, sampai dia keluar menu ni, katalah saya nak so drag dekat body dia, ya. Okay. Dah siap, kita punya shaft, last kali kita punya spacer. Sama juga, pergi ke WSMD, right click, new component, kan spacer. Okay. Offkan shaft tu. Create sketch. Saya guna XY, ya. Saya guna XY. Sama juga, S for shortcut. Yang ni tak kisah, tak payah simetri pun tak apa sebab kita hanya tak ada simetri shape dekat sini. Dan ambil diameter yang paling besar sekali adalah 125. Enter, finish cache. Extrude. Extrude dia berapa? 25. Klik dekat face ni, right click, create sketch, S for shortcut, circle, 85, so, finish sketch, extrude, 50. Kemudian, ada lubang tak? Ada lubang. Lubang dia 50. So, create hole. So, 10. Tak ada counter ni, tukar ya. So, 50. Through all. So pergi kat front tu cari dia punya center dia kat mana, ya. Center dia kat mana. Drag dia masuk di sini. Okay. Okay, dia dapat punya spacer. Kalau nak tukar appearance sama juga. Okay, mana pergi kat sini. Appearance. Tukar jadi apa. Silver. Close. Okay, kita dah complete semua sekali. Semua dah ada. Shaft dah ada. Spacer dah ada. Support block dah ada. Dan juga kita punya wheel pun dah ada. Okay. So, semua dah ada. So, kalau kita nak onkan semua, kita ambil yang atas sekali. So, dia akan onkan semua sekali. Okay, semua dah ada.
Aisha. Okey, support block. Okey, kita on kan wheel assembly atas ni, kita on. Make sure the button tu on. So kita dah ada 4 komponen. So macam mana kita nak join, ya? Yeah? Kita nak join. So kita ambil basis. Dia mesti ada grounded component. Satu grounded component supaya dia tak bergerak ke mana-mana. So kita ambil support block ni, kita jadikan dia sebagai ground, ya? Yeah? Ground. Okay. Bila kita buat macam tu, dia akan keluar capture the current position of continue in previous position. So continue in current position maknanya ini masa kita buat model. Okay. Masa kita buat model, kedudukan original dia macam ni. So dia akan duduk dekat original position dia. So awak boleh ubah balik. Yang ni dia tak boleh gerak. Nampak tak? Dia tak boleh gerak. Sebab apa? Sebab kita ground. So kita punya benda lain tu boleh gerak lagi. Okay. So tak nampak ini. So ini kita punya spacer. Next kita nak masukkan spacer ni dalam. Yeah. Nak masukkan spacer dia dalam ni. So kita guna command assemble, ya, assemble. Dalam assemble ni dia ada join. So dalam Fusion, dalam join ni dia ada banyak. Join, capture position, kita nak position sekarang, ya, capture position. So dia akan transparentkan kita punya ground. So kita pick bulatan luar ni, yang mana dia akan sama dengan bulatan ni. Okey, dia ada simbol ni. Simbol ni disebut sebagai rigid. Rigid ni no movement, ya, yeah, no movement. So dalam motion ni dia ada banyak. Rigid, revolute ni dia boleh pusing. Slider dia boleh slide. Cylindrical dia boleh pusing juga, tapi pada pusat dia lah. Pin slot, plana dan juga ball, ya, ball joint. So dalam ni kita boleh guna, saya akan guna dua je. Satu adalah rigid, satu adalah revolute. So wheel tu boleh pusing, kita akan guna revolute. Okay. So okay. So dia dah dekat dekat sini. Kemudian kita masukkan shaft. So sama juga guna command ni, join bulatan ni duduk dekat bulatan ni. Dia akan masuk situ. Dia ada bagi degrees tu, tak payah, ya, kita pakai kosong degrees. So kalau yang ni boleh pusing, barulah kita boleh tukar dia punya motion dia. So, dalam case ni kita tak bagi dia pusing, biar roda ni je lah pusing. So dia akan masuk sini. Next kita masukkan dia punya roda ni. So roda ni paling senang kita tengok ikut belakang. Okey. Bulat ni yang dalam ni mesti duduk kat sini. So kita guna command join capture position. Jangan guna continue, nanti dia masuk pada origin dia. Okey, dia masuk sini. Okey. Kemudian kita nak satu lagi spacer kan? Kita nak satu lagi spacer. Macam mana kita nak buat spacer? Kita boleh copy. So spacer ni kita right click, kita copy, ya, copy. So okay. Sorry, cancel. Jadi kita tak payah ubah apa-apa, ya. Kita copy tu, dia ubah apa-apa. So kita right click, kita paste saja. Bukan, okay. Sorry, sorry. Salah. So, kita nak copy.
copy sini ya, bukan move or copy sini. Yang ni untuk kita gerakkan dia. Okay, copy dekat sini. Copy the component. Copy, right click, kita paste kan. So dia akan ada satu lagi spacer. Okay. So, pergi sini. So sama juga. Kita nak supaya yang ni duduk depan sana kan. Okay. So yang belakang ni duduk kat sini. So kita guna join. Ambil yang belakang capture position. Ambil yang belakang ni. Dia mesti duduk kat bulatan dalam. Okay. Kalau tengok ni dia termasuk dalam. So kita flipkan dia. Supaya dia terbalik. Okay. Supaya dia terbalik. Jadi dia masuk terus ke dalam sana, tembus. So kita flipkan dia akan terbalikkan dia. So dapat dia punya spacer. Kemudian barulah kita masukkan support bracket, support block. Support block. So sama juga support block ada satu saja dalam ni. Kita copy. Ya. Copy guna yang ni. Ya. Copy sini. Bukan copy yang tadi. So copy. Right click, paste. So kita ok je. Sebab nanti kita boleh tarik keluar. Right. So yang ni pun sama. Bulatan ni mesti duduk kat bulatan ni. Guna join. Capture position. Ambil yang bulatan ni ke bulatan. Then flip your component. So sini dia ada angle kan, dia ada angle. Sebab dia boleh pusing ke tak boleh pusing, dia akan beritahu dalam. So kita pusing, sebab motion dia rigid. So kita tengok, check. So dia sama. So betul lah kita punya assembly. Right. So yang ni dia ada tanda rigid, rotation apa semua ni. Kita boleh on dan off. Ya. Yeah? On dan off. So yang ni wheel ni. Kalau dia boleh motion, awak boleh tukar dia kepada revolute. Ya. Yeah? So dia boleh pusing-pusing. So rigid pun tak apa, pusing-pusing pun tak apa. So joints ni dia ada menu di sini, kau boleh onkan dan offkan dia punya labeling tu ya. Labeling tu boleh on, boleh off. So kalau nak edit joint, sama juga pergi dekat history, edit joint ya. Edit joint. Kalau salah buat, awak boleh edit dekat joints tu. Okay, complete kita punya assembly. So saya offkan dia punya label tu. Mengganggu. Eh. Saya dekat join, offkan dia punya label. So complete kita punya labeling. Assembly, macam mana kita nak buat dia punya drawing. Okay, setakat ni ada soalan. Ada soalan boleh tanya dulu. Ada soalan? So boleh tukar appearance kalau awak nak dalam ni. Lebih senang select kat sini sebab dia akan select all ya. Support block ni. Right click, appearance.
Okay. Tak ada soalan. Saya continue kepada drawing. Okay, macam mana nak buat drawing? So, kita nak buat drawing, kita pergi dekat environment ni. Dia ada drawing. From design. So, content dia full assembly, create new. From scratch, template dia, dia ada template dia. From scratch. Ataupun dia ada, kalau boleh download ke apa template dia. Unit MM, standard ISO, sheet size A3. Ya. Okay, tunggu dia loading sampai keluar kertas tu. Kalau tak keluar kertas tu, dia belum loading habis lagi. So, kita tengok dia terus ambil dia punya front, ya. Yeah? Dia punya front view tu dia terus ambil. Dia terus capture daripada SMB yang kita buat tadi, dia terus. So, kita letak kat drawing. So, dia akan keluar menu sini. So, orientation dia front. So, biasanya kita guna third angle projection, front, top dan juga cross section lah, side jangan sangat guna. Untuk full side view, kita lebih banyak guna cross sectional views. Style dia macam mana kita nak tunjuk dia, visible edges, visible and hidden edges, shaded ataupun shaded with hidden edges. So kita guna sini, ya, kita guna visible and hidden edges. Dan ni dia punya scale. Scale dia kalau nampak kecil sangat, awak tukar jadi besar sikit. 1.6. Okay. Dan ni tak boleh tukar. Dan yang edges ni dia akan tunjukkan dia punya fillet dan juga chamfer. Kan dia okay. So, automatically dia akan masuk dalam ni. Dan awak boleh move, ya. Boleh move. Positionkan dia dalam awak punya drawing. So untuk view, top view, kita pergi dekat projected view. Klikkan dia punya front view, dia akan project, ya, dia akan project top view sini. Kalau kita tengok sini, top view yang dia project sini adalah bottom view sebab dia guna first angle projection. Sekejap, ya. Ada. You all boleh nampak kan saya punya ni kan? Demonstration ni kan? Sebab Cik Zuli nampak benda lain. Benda apa dia nampak tak tahu? Nampak bawah nampak. Zuli ni, dia mesej, dia kata dia nampak benda lain. Okay. Dia akan project sebab dia guna first angle projection. Dia project daripada bawah. Kita tak nak this one. Kita tak nak. Okay, kita tak nak. So, kalau tak nak, kita boleh delete. Ya, delete. So, we want a projection. Kalau awak nak projection, juga boleh ambil daripada front view ni. Right click, projected view. Kita ambil yang ni. Kita nak yang ni. Sebab dia akan show lubang tu daripada atas. Lubang counter bore tu daripada atas. Tapi takkan nak letak sini kan? So just drag. Drag dia naik atas. Okay, drag dia naik atas. Saya nak view tu from the top. Sebab kita guna third angle projection. Okay, just adjust lah.
Kadang-kadang skill dia terlampau besar, dia dah fit dia punya. Alright. Okay, kita dah ada dua view. So, kita start dengan dua view. So, kalau awak nak isometric view tadi, pergi dekat sini, right click, pencet view. Okay, kita nak this view. Ataupun this view. This view is nice. Okay. So, bila dah ada ni, just move je. Move. Kalau kita nak print atau drawing, kita tak print kat luar pada drawing. So, yang ni mungkin kita nak besar sikit, awak double click. So, dia akan keluar menu tu balik, awak ubah dia jadi 1.5 lah. Besar sikit. So, kita nak shaded view. So, tadi saya beritahu nama awak tu dia create tulis, tarikh dated, date bila awak buat, create this drawing. Ni nama file kita, Wheel Assembly ni nama file. Ya. Nama file kita, Wheel Assembly. So now it's time for dimensioning. So dimensioning dalam inventor lebih bagus lah. Saya rasa lah lebih bagus. Cuma dimensioning ni dia basic dimensioning saja yang dia bagi. Kita mula-mula ni kita buat dia punya center line, ya. So geometri ni kita boleh create dia punya center line. Ambil pick from side to side, automatic dia cari kita punya center line. Macam ni contoh dia. Klik pada center line ni, klik kiri kanan. So automatic dia akan cari dia punya center line. So daripada center line ni lah awak boleh drag ke bawah. Nampak? So sama juga macam wheel ni, click from side by side, automatic dia buat center line. So yang ni tak tahu boleh tak boleh. Sebab circle ni saya tak sure boleh tak boleh, so kita ambil yang ni. So, automatik dia pilih dia punya center line. Okay, yang ni tak boleh lah sebab dia tu. Tapi yang ni dia ada center circle. So, ambil center mark tu boleh. Dia akan automatik pilih dia punya center circle. Ya. Daripada center circle ni, kita boleh edit, kita tarik je line ni. Jadi ada arrow ni, tarik arrow ni. Panjang. Dapatlah dia punya. So yang bulat ni kita boleh guna center circle. So just click the. Right. So macam mana nak buat sectional view? Okay, sectional view kita buat gunakan this one, section view. So kita pilih kat mana kita nak potong. Mula-mula pilih view mana, kemudian pilih points dia. Yeah. Points dia. Saya ambil line ni senang. So situ, right click, continue. Yeah. Okay. So dia akan bagi objek to cut tu apa. Dia tanda dah objek to cut. View macam mana kita nak. Saya nak this one. So 1.6 juga. Name, section. Tak apa, yang ni kita edit kemudian. Name dia AA. So dia akan keluar section view. So awak adjust lah dia punya position. So yang ni pun boleh move below. Kalau awak nak edit, awak double click. Type section.
dan kita boleh extend, lebarkan dia punya spaces. Okay, kemudian barulah kita guna dimensioning. So dimensioning is very basic. Kita guna dimension. So ini dimension ni yang kau pilih ada matahari, dia automatic detect ya, sama ada vertical horizontal. Kalau kita nak specific linear dimension, just click linear dimension. So kalau pilih ambil ni pun boleh, ambil linear dimension pun boleh. Kalau radius dia automatic select dia punya radius lah. Okay, kita tak payah nak pilih linear dimension ke, align ke, radius ke, dia automatic, dia bijak lah. Macam intelligent dimensioning. Okay. Boleh linear dimension pun boleh. Linear dimension. Kalau nak pilih radius dimension pun boleh. Kalau nak yang ni jadi radius. Kita akan pick jadi radius. Boleh lagi. Linear dimension. Linear dimension mesti ada dua point. Linear dimension. So, kalau nak okay, continue je. Okay. Itu contoh untuk buat dimensioning. So macam mana kita nak label this counter ball ya, counter ball. So dalam inventor automatic dia detect kalau hole tu counter ball, dia akan labelkan dia ada counter ball. Tapi dekat sini awak kena guna node ya, node. Awak klik dekat dia punya ni. So awak kena type ya, awak kena type. Contoh dia dekat sini kita label 2 kali diameter. So mana nak cari diameter? So sini ada simbol, banyak simbol. So kita pilih sini diameter 39. So dia tak panjang ni, kita panjangkan. 39, true. Enter. So pilih mangkuk ni. 8 diameter. 88. Lepas tu space. So sini ada tanda ni. 18 ya. 18. Okay.
So kena label manual. Yang ni minta maaf, dia tak detect hole yang awak buat tu, dia detect manual. So awak dapat dimension tu. Dan satu lagi yang saya nak tunjuk, details. Ya, detail. Detail view, kalau kita tengok jauh, kita tak nampak, kita nak supaya kita boleh nampak detail dia kat mana. Setelah saya ambil sini, klik dekat detail ni, klik dekat view mana kita nak. So saya nak ambil detail dekat sini. Okay. So kita buat aja bulat. Okay, buat aja bulat. So automatic dia akan ambil capture that detail. So view dia shaded. Okay. So dia akan keluar detail. So labeling tu awak boleh move. Kalau awak tertarik mana-mana, awak tekan je undo, ya, undo. Saya nak pilih yang ni. Okay. Double click untuk edit. So kalau dia pendek, tarik lebih panjang sikit. Jadi kita juga boleh tukar dia punya font, ya. Kalau kita double click tu, dia keluar menu kan. Di sini dia ada 5mm, kita boleh kecilkan dia 3.5 ke. So dia lebih muat kita punya drawing. Pusat sama. 3.5. Okay, next. Kita nak buat balon. Okay, balon. So, balon dia, dia ada sini. Balloon. Ya, yeah, balloon. Klik je balloon tu. Type dia standard. Kemudian pilih komponen mana yang kita nak label. So, dia tu pilih edges tau. Pilih kat edges. Edges ni maknanya tepi. Place. Automatic dia bagi kita punya number ikut part. Ya, yeah. Part ni adalah number one. Kemudian support block. Support block saya di sini. Dan kita ambil spacer, a shaft. Dan kita ambil spacer. So, kita salah pilih kan? Sebab dua ni support block. So kita offkan dulu dia punya view ni. Supaya kita boleh nampak. Okay, spacer. Okay, kita ambil spacer. Balloon. Sampai ada nombor 4. So, 1, 2, 3, 4. Barulah kita on. So dia akan terbagi error sebab benda tu hilang, dia bagi error. Tanda-tanda tu, ya. Okay. So yang double ni kita tak payahlah, kita delete. Okay. So kita dah ada 4 komponen yang kita dah buat balon dia. So kita susun balik. Ataupun kita boleh align, ya. Kita susun secara manual ataupun kita align. Kita boleh susun ni. Ataupun kita boleh align. Macam mana nak align? So nak align, awak pilih semua sekali. Tekan shift boleh tak? Sampai dia jadi biru je ni. Kemudian pergi kat bawah ni, tables, dia ada align balloons, ya, align balloons. Pilih reference balloon yang mana. Saya pilih reference balloon ni. So dia akan refer dekat situ, point dia. Okay, nampak tak? So semula, saya pilih balloon dulu. Kemudian pergi dekat tables, align balloons. So
pilih kat mana point yang kita nak align tu. Kita nampak tak? Jadi dia akan jadi sama baris, ya, sama baris. Tak nak dia tak align, ya, supaya dia align sama baris, satu baris je, tak ada tinggi, tak ada rendah. Okey, bila dah ada balloon, kita boleh create table. So table, tekan table. So automatik dia keluar table, nampak? Dia keluar table. So pick dekat bucu ni. Okay, kalau dia dah overlap tu, awak adjust lah awak punya drawing ni supaya kanan sikit. Okay, ni saya tunjuk secara rough ya. Saya awak adjust lah balik dimension ni, tolak balik dalam apa ke, to your use your time. Okay, dekat description ni dia keluar apa? Item 1, 2, 3, 4. Item 1, dia beritahu WH ni patutnya saya tulis wheel tadi. Saya tulis WH saja, wheel. So item 1 dia label number 1. Number 2, support block. Number 3, shaft. Number 4, spacer. Quantity 1, 2, 1, 2. So dia boleh kira terus berapa kuantiti dia pakai. So yang ni pun awak adjust sikit. Tarik material, steel ke apa ke. Yang ini ikut appearance yang awak ambil. Kalau steel, kalau aluminium dia akan label kat sini. Ikut material yang awak pilih tadi. Okay. So siap kita punya drawing ni. Awak export je guna PDF ya. Yang ni bila dia overlap ni tak cantik. So output PDF. So automatik dia boleh export dia jadi PDF all sheets. Kalau awak nak tengok lepas awak export tu jadi tak jadi, awak open je PDF ni. Ya, nanti dia akan display line weight tu. So, kita nak dia kekalkan line weight yang kita ada dalam drawing ni, just click dia on lah. Okay, so okay. So dekat export, so awak save lah awak punya file ni. Ya, save awak punya file ni untuk awak submit dekat assignment PT04. Okay. Okay, next. Dahaga lah saya. Air pun tak ada. Order air pun tak sampai. Okay, next adalah macam mana kita nak buat exploded view ya? Exploded view. So, sama juga. Kita pergi dekat kita punya model asal. Model asal. Okay, ini wheel assembly. Kita kena balik semula ke model asal, wheel assembly. Saya order air dan nasi lemak tak sampai-sampai. Kita kena balik sini. Tadi kita dalam drawing punya sheet tau. Awak save lah, jangan lupa save. Save awak punya wheel assembly drawing ni, jangan lupa save. Awak kena balik semula ke modeling punya page. So dekat design kita, okay. Sini kita punya modeling page ataupun assembly page, awak balik ke sini. Sebab kita kena pilih animation. Kalau kita dekat drawing punya page, kita tak boleh nak pilih kan. Environment tu tak ada. Environment untuk pilih types tu tak ada. So, kena balik semula kepada modeling page.
Okay, balik pada modeling page, buka animation. Dekat animation dia ada timeline, animation timeline. Ha, kalau ada animation timeline tu, dia dalam animation lah. Okay. Saya dekat home view saya. So, ni kita punya timeline. View. Atas ni view. Sini kita punya component. Kita ada berapa banyak component. Kita boleh buka tree ni. Kita dapat kita punya component ni. Number of component ni ada dalam. So, ini kita punya animation timeline. So, saya tak nak buat susah-susah untuk animation ni. Sebab kita nak create exploded view drawing saja. So kita guna transform ya, transform. So transform components ada tanda ni, transform components M ya, transform components, restore home, auto explode one level, auto explode all levels dan juga manual explode. So semua tiga ni boleh guna. Manual explode, auto explode dan juga one level. All levels ni kalau kita ada banyak komponen kecil-kecil. Contoh dia kita buat kotak. Dalam kotak elektronik tu ada komponen-komponen elektrik. Ha, itu kita guna all levels lah. Tapi dalam case kita ni one level pun dah cukup. So untuk explode kita kena pilih dulu kita punya body semua sekali. Ya. Body semua sekali ni awak pilih. So I'll say off ni. Pergi kepada transform, auto explode one level. So automatic dia akan dia akan explode kan awak punya komponen tu, pecahkan, letupkan. So yang ni awak boleh adjust dan juga awak boleh trail line ni awak boleh on kan supaya kita boleh tengok dia punya garisan. Okay, jangan tekan right lagi supaya awak boleh tengok complete. Okay, ni spacer. So spacer dia, dia keluar sini satu, sini satu. Okay. So awak boleh expression skill tu boleh tukar-tukar. Ya, tukar-tukar. Dan juga dia punya sequential pun awak boleh tukar. Ya, sequential. Sequential ni dia buat satu, satu, satu. Tadi dia guna series, one step expression sekali. So, itu untuk awak buat video ya, untuk buat video. So, dalam drawing tak kisah sangat. Yang pentingnya adalah bentuk macam ni. Bentuk macam ni yang awak kena buat. So yang ni awak tak boleh tukar dah. Awak tak boleh move dah sebab dia kita tak buat manual. So awak kena terima lah apa yang dia buat ni macam ni macam ni. So dia jadi bila dah sepuas hati bawa tekan right. Ya yeah, right. So kalau kita nak tengok playback, awak just tekan dia punya tu. So itu. Dia akan tunjuk dia punya explosion. Okay, dalam ni dia bagi tahu dia adalah storyboard. Ya, storyboard yang pertama dia yang macam ni kita buat. So kita tengok untuk multi level tu jadi apa. Okay, kita create new storyboard. Okay, kemudian kita klik pada wheel assembly, kita tengok yang kedua pula. Auto explore all level. Okay, klik je. So, dia akan keluar lebih kurang sama juga. Okay, dia keluar lagi. Okay, right. So, kalau kita reverse, playback.
So dia akan animate lah. Nampak? So view tu bertukar sebab kita ada view view change dekat sini. Daripada besar. Yes, belum. Katalah saya nak guna this storyboard untuk buat drawing. So, kita ingat ni storyboard number 2 ya. Storyboard number 2. So, kita pergi ke kat environment kita. Kita pergi drawing. Kita ambil ni, from animation. So, for the current animation ni, kita pergi terus kepada from animation. So, storyboard mana yang kita nak? Saya nak storyboard 2 kan. Kita dah buat 2 storyboard. Saya nak storyboard 2. Okay. So tunggu sekejap sebab dia loading daripada internet cloud lambat sikit. So automatik dia keluar kat sini, nampak? So dia keluar kat sini. Just click kat mana awak nak letak, so awak tukar dia punya scale tu supaya nampak besar sikit lah. 1.5. 1.5 okey. Terima kasih Encik Zuli kerana hantar air kat saya. Tadang. Okay, saya tukar skill dia jadi besar sikit, 1.5. Tekan okey je. Okay, tekan okey je. Oh, tadi saya sudah silap tak buat shader, tak apa. Okay, saya besarkan penuh dalam drawing. So, kalau kita tukar lupa nak buat shader ni, double click. Just click shader, ya. Sama ada awak nak guna wireframe shader ni ataupun solid shader. Oh, yang ni better lah, ya. Okay, guna yang ni. Okay. So, proses yang sama, awak kena create balloon. Balloon. So, click the edges, ya. Yeah. Click the edges. So, kalau nak buat dua pun tak apalah, biar banyak sikit. Tak penting, repeat tu tak penting ya. Close. Align pun sama juga. Select all the balloons. Tekan shift ya. Make sure dia select jadi biru. Kalau dia tak jadi biru, dia tak select. Kemudian pergi dekat tables ni, align balloons. Align balloons, saya nak supaya dia duduk dekat line sini ya, line sini. So, dia akan straight. Make sure dia straight. So, dia akan straight. Dekat atas. Kemudian, masukkan table. So, automatic masuk table. So, kita dapat dia punya drawing. Exploded drawing untuk kita punya assembly. So, saya offkan tadi dia punya trail lines tu. Kalau awak nak trail lines tu, awak onkan balik ya. Onkan balik dalam animation tadi. Okay. So, kat sini awak onkan balik dia punya trail line. Kalau buat new storyboard. So, multi auto explore all levels. Okay. Bila dia keluar menu macam ni, tahu sebab apa? Sebab awak tak pilih dia punya body. Ya. Pilih dia punya body, barulah buat explorations. So, yang ni, trail lines ni, awak on kan. Barulah dia boleh tunjuk dalam dia punya drawing. Baru nampak dia punya trail lines. Trail lines ni yang ni, yang garisan putus-putus. So katalah storyboard 3 ni saya nak ada trail line. So sama juga pergi dekat drawing from animation. Okay, storyboard 3.
So dia ada three lines. So nampak tak? Ni ada three lines. So ada benda yang bagus ada three lines, ada yang tak bagus sebab dia jadi serabut. Kalau ada banyak komponen, three lines tu tak baguslah awak ada. Ya. Sama juga. So selain daripada tu, awak ada manual, ya, manual. Kalau awak nak explode secara manual, okay. Create another storyboard. So awak boleh juga explode secara manual. Okay, pergi dekat sini, transform manual. So manual ni awak kena buat satu-satu. So klik kat sini, so awak tarik dia keluar. Okay, tarik. Okay. So, spacer ni. So dia boleh keluar. So buat satu-satu lah, ya. Satu-satu. So, ini cara manual. So, mana-mana method pun boleh guna sebab bila dah explode macam ni, awak boleh create dalam awak punya drawings. Ya. Okay. Itu saja contoh untuk hari ini. Dan awak boleh dah boleh complete dah awak punya practical task 04. Okay, ada soalan? Encik, bila nak kena submit? Seminggu lah, Pak. Macam kelas DKM 5, next week lah. Tuesday next week. Okay. So, ada seminggu untuk awak practice buat ni, dan sambil itu awak kena buat mini project, ya, mini project. Okay, mini project. Ini kita buat project Lego. Awak create kumpulan consists of DKM 5A ada berapa orang, ya? 22 tak silap. Puan Eda, berapa orang Puan Eda? Dua kan? Okey, nak bagi berapa kumpulan? Tak boleh lebih daripada 4. Satu grup tak boleh lebih daripada 4 orang. Dia pilih lah.
update. Kalau 5 kumpulan baru 20. Ni ada 22. So 3 lah kot. Buatlah 6 group. 6. 6 ada 3. Ada 2 kumpulan 3 orang. Cukup. Oh 18. 6 kali 3 18. Tak, yang lain tu 4. 2 group ada 3. Ha. Cukup tak? Okay. Tanya dalam grup tiga tu. Dah. Semua orang nak buat tiga. Kalau semua orang tiga jadi seorang dua. Kan? Satu grup jadi dua. 7, 3, 21. Satu grup empat lah. Satu grup je empat, yang lain tiga. Okay, satu grup je empat, yang lain tiga. Ya. Ha. So, projek dia, mini projek ni. Awak pergi dekat kedai DIY yang jual RM2 tu. So awak boleh dapatkan komponen-komponen macam Lego tu ya. Komponen macam Lego. Awak pilih je satu. Awak dapatkan dia punya dimensions tu. Awak modelkan semua komponen ni. Okay. Awak modelkan semua komponen ni. Ini contoh ni Cik Zuli yang buat. So kalau Cik Zuli boleh buat, awak semua lagi lah boleh buat. Okay. So, steering apa semua ni, ni contoh dia. Kemudian awak buat dia punya assembly. So ni contoh dia yang dia beli, dia gunakan model logo Lego ni. So dia buat daripada komponen tu dia assemblekan dan buat dia punya drawing lah. Drawing dan part list ya, yeah? Part list. Kemudian tadi dia ada assembly drawing, ni dia ada exploded ya, ni exploded dia, ni trail lines dia buat. Tapi kalau banyak sangat komponen dia akan jadi serabut. So ada pun tak apa, tak ada pun tak apa ya. Trail lines ni nak tunjuk kat mana dia masuk ya. Okey, ni dia punya exploded drawing. Dan juga dia ada buat video ya, video. So video macam mana dia assemble. Macam tadilah kita punya video macam mana kita assemble wheel assembly tadi. Okay, ni video. So, awak boleh tengok sampel-sampel ni dalam saya punya kelas DKM 5A, dia boleh access saya punya Google Classroom. Ya. Dalam animation tadi, okay, animation tadi. So kita boleh publish video ni ya, publish video ni. So dia akan publish all storyboards ke. Ni storyboard 1, 2, 3, 4 ni dia akan publish semualah. Kalau kita nak pilih satu je, current storyboard ya, current storyboard. Current document size, window. So ni dia punya size ya. Size video kita automatic dia pilih. Okay. So dia akan buatlah dalam format AVI. Kemudian save to my computer. Pilih dia punya folder kat mana kita nak save kita punya video ya. Then you just save. Okay, kemudian you open your video. So, saya punya pergi kat mana tadi?
So, saya ingat saya save kat mana tadi, tapi dia save dekat komputer ya. So whatever it is, semuanya dah habis. So buat awak punya mini project 30% besar ya, mini project 30%. Okay, follow this one ya, yeah. Follow keperluan yang ada dalam ni pass ya, yeah. Dan juga mini project. So tak payah buat report apa, cuma buat dia punya dokumen ni, dokumen yang sifat dokumen yang saya tunjuk dalam. Okay, ada soalan? Cik, bila submit mini project? Mini project yang kita submit pada hujung sem, hujung mungkin minggu ke 14. Sekarang ni minggu ke 10 kan, ada 4 minggu untuk buat, minggu ke 14. Puan Aida, bila boleh buat practical test? Student nak buat online ke nak datang ni? Taklah, datang baguslah. Saya takut tak dapat datang. Haa, itulah. Kalau boleh kita jalankan dulu practical test tu. Sebab ada yang duduk KL ni lambat sikit nak datang. So kalau macam tu, boleh tak kalau practical test tu, kalau kita bagi, diorang ada laptop dah kan sekarang? Dah boleh guna kan? Banyak-banyak ada lah. Kalau tak ada, boleh kongsi lah. Cuba. Kalau dah belajar Fusion ni, dah boleh guna lah. Ah, sama ada nak guna Fusion ke Inventor ke, kita terima je lah kan? Kita terima semua. Okay. So kita schedule another 2 weeks kot. Maksudnya bagi peluang dia orang 1 minggu ni. Minggu berapa? Sebab kita ada teori test lagi. Minggu depan boleh, minggu depan. 27 hari bulan, boleh? Boleh tak? DKN5A, practical test minggu depan. So dalam minggu ni awak belajar Fusion ni, minggu depan awak buat practical test. Okey, cik. Boleh ya? So berapa bulan Aida? 27. Okey, 27 hari bulan. Same day. 27 pula. Waktu kelas lah kot. Waktu kelas. Lapan setengah lah, lapan setengah. Sebab kita lapan so, sampai setengah. Saya akan bagi soalan tu online. Awak buat tu cuma dia ada due time dia. So kalau awak buat, saya bagi pukul 9 lah. 9 sampai 12. Boleh kot? Cik, kelas kelas dia 8 sampai 11. Awak ada kelas ke lepas tu? Tak ada. Ha. Orang tak ada kelas. Banyak tak ada kelas. Tapi saya ada kelas. Tak apa, saya buka online je. Nanti bila dia saya dia tutup automatik. Okey. So awak buat start pukul 9 sampai pukul 12 practical test. Macam ni juga, macam Win Assembly juga. Tapi parts dia pun tak banyak, sikit je. Okay. Okay, kalau tak ada apa-apa, tak ada persoalan, saya stop sampai sini dulu lah. Okay. Persoalan? Tak ada. Tak ada, so tak boleh ada. Cuba buat dan hantar cepat PT04 tu pun lagi bagus ya. Dan awak boleh praktis untuk praktikal test dan juga awak boleh start awak punya Lego project tu. Nanti saya upload Google Form yang awak kena isi awak punya members. Okay, members of the group. Okay, kalau tak ada apa-apa, assalamualaikum dan jumpa minggu depan. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.